เหมือนนั่นที่เสบบอจาวบันอ๋ออผ๋อมมามาบายาดูอ่านหน่อยมาสมคิดเตอร์ร้านช่างงามบายามึงบายาม่ต้านจะเลยดูยังWhat's up, Malaysia? Back again with me, the realest guy in the room. How you guys doing? Apa kabar korang semua? Aku harap korang dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Macam biasa, aku akan main game bankroll lagi. Sebab game ni je yang aku mampu main buat masa sekarang. Sekarang ni aku tengah upgrade aku punya PC dan peralatan untuk aku record video supaya aku boleh produce video yang lebih berkualiti selepas ini untuk tontonan korang semua. Aku harap korang enjoy tonton video aku sebelum ni. Sebelum kita teruskan video ni, aku nak korang tekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapatkan notifikasi apabila aku upload video baru di channel ini. Terima kasih. So, without further ado, let's go, baby! Main molek lah, say. Beli selalu. Mari. Kita usik ramai lah ni. Mari Bangkok lah kau. Allah. Cahaya ke? Masuk-masuk kena bayar lalu kau. Bangkok lu. Oh, ne. Oh, degah dia. Degah dia. Degah molek dia. Degah tak suli. Tak suli. Oh, dia Jakarta dia. Baru nak beli. Ya, tak boleh beli. Ni nombor 4 ni, nombor 4. Ikut. Aku yang ada. Pak, kamu ada. Kita start itu sama 4. Hek, oh, memang. Oh, pijak dulu apa-apa hama. Ayah. Pijak dulu lima juga. Sedak sedak tu. Sedak duduk tu. Ya dah. Napuk dah. Napuk dah bang. Nak cuba cek usin juga takut boleh sor bodoh ni. Kalau boleh sor tu memang rezeki ya dah. Allah. Oh, this game. Nanti apa macam? Macam menipu. Sukanya berasa. Sukanya berasa. Terbaik, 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 terbaik. Allah. Ada siapa yang lalu ke? Nanti wak cik. Kita nak target suri pula. Cik, mu jangan kapitalis sangat ni. Oh, mak baru boleh beli. Bunyi amang ngatik, cik. Kita nak sudah kena awal-awal. Tak payah lah wak cik. Aku nak lalu ni. Oh, masuk jauh dulu. Bayar. Beli dua tempat bawah dah nanti tu. Oh, nanti tu duduk dulu tu. Biarlah saya mula beli aku bahagia. Beli, beli tak cara. Tak cara. Beli. Oh, beli mah. Saya buat macam. Mak tu. Kau mak. Jangan kucak, jangan kucak. Kau mak si PBNJ Dubai. Sini Hong Kong Perry. Foto suri tu. Sedap tak beli maskoru. Tak beli maskoru ni. Tapi kita usin itu Jakarta Berlin itu. Anjir. Anjir. Beli mak. Mak je kita beli. Munati lah. Betul biar orang beli belakol. Duduklah dalam tu pak cik. Allah. Kena botol. Duri kriya kena botol. Mak kena beli Moskow tu mah. Nanti lah nanti ha. Nak tukar lalu eh lagi eh. Tukar. Tukar lalu. Eh ada yang ada BT tu yang nak beli Paris dengan Hong Kong. Oh gitu. Nak beli juga cik. Menunggu menanti sebuah jawapan. Mak bayar. Aduh, anu eh mak. Sama kita rancangan bayar membayar. Minta nak jalan dulu. Piak. Seruah tiga. Oh, beli lu. Beli. Boleh ya. Potong mah. Beli mah. Oh, dah tak cukup lima ya. Oh, mak. Bayar. Apa mak tu? Hong Kong Paris, mak. Allah, mak. Tukar, mak. Mak tukar, mak ni. Rewing agak tu, mak.
Bangkok KLM. Driving kan ni. Ha tu. Mati mak. Oh buah mak. Mak dengar warrior. Wei kereta mak. Oh buah satu. Oh terik tu. Maskor tu boleh banyak. Mangkong beres. Tubik-tubik nak bayar eh. Oh bayar. Wei itu tu Kang Amat ni. Ya teka mentak. Oh lah. Push lah. Nah. Bejak lu tempat mak tu. Allah. Ayah. Ayah lu kong mak tu. Tak boleh Moscow. So. Pak. Wow. Oh, kita tak upgrade lagi. Oh, Allah. Tak pas. Bahaya tu. Oh, Bali. Bali, mak. Bali. Tempat mahal tu, mak. Oh, piyak. Degah ni. Wuih, boleh so pula sukanya, ya Allah. Gila, aku minta boleh, minta boleh ni. Nah, tengok macam boleh main bocu-bocu lah. Sabar dulu. Aduh, dah tengok macam. Boleh. Oh, tak ikut duit lah. Oh, tak yogurt. Alah, 45 ya yogurt tu. Mahal tu. So, mah. Januar naik. Amat tu. Tidur ni. Nego ni. Boleh main game, boleh nego ni. Allah lah. Mana amat. Nak buat tu mak. Lain apa buat tu mak. Amat dah stay dah. Mana amat tu. Ah, dia suruh beli. Tak beli pun. Buat cek. Oh, beli. Rondong tu. Teh ais London mari. Beli lu buat jaga, buat jaga. Tidak pernah beli London. Ahok. Holo. Nice. Dapat kemeh saja tu, mak. Ya. Tak ada orang jerit pak kita kan. Pak kita dah buat apa ni? Okay. So tu. Okay, nice. Nice. Dek tempat aku tadi. Holo, we more lah Viti. Koma. 2, 3, 4, 5. Oh, dengar eh. Aduh, amat. Ah, lupa itu. Ayuh, amat. Dia lupa dengan maskoro. Amat tu. My so-so. Mana yang my so-so? 2, 3, 4. Aku baru dapat tapuk, weng. Lupa itu, mah. Allah. My so-so. Sekejap, mak. Jakarta, mak. Mak dah tu. Ah, dah tu. Ah, asyik baik. Oh. Layak tu. Kita nak beli hardcore. Hong Kong. Oh, rumah. Oh, punya baca. Boleh beli Hong Kong eh. 1, 2, 3, 4, 5 ni. Oh, 7. Minta 7. Mana cik Eta? 7 sekali. Dulu. Payah lu. Jangan baca sikit. Tak lepas nak beli Hong Korang eh? Aku pusing tu. Nak beli Hong Korang dulu, cek. Okay, nice. Mana, kau dah step lagi. 2, 3, 4, 5. Merah sekali. Alah, gila lah. Babi ya. Nabi Maya. Bicok ni. Aduh. Mampuslah kita. Mana tak kita? Sukanya kalau minggu hari ni. Lak molek ini. Boleh jual dalam sekair tu. Mampu gerah ni lagu mana saya kita ni. Tak ada sikit tu. Puh nen. Sorwo 3, 4, 5.
Limu dasa umbene. Dasa umbene. Dasa umbene. Aman ni nego pula. Tak lebat. Balik aku tak lebat. Tunggulah pok cik. Okay, oh, nice. Driver. Mm-mm. Oh. Oh. Somebody. Pak. Somebody. Oh, mak. Madrid Bangkok. Mak bolok mak yak sangat itu. Railway. Madrid Bangkok. Mak tengok tak ada meeting, mak. Tengok tak ada meeting, mak. Tengok tak ada meeting. Ah, dia moru tepak ada tu. Mana boleh. Eh, moru tepak ada tu. Bangkok mak. Kaitu nak Bangkok. Payah pilih hair tu, mak. Ya, mak tak ada meeting. Mak tak siap kita ada meeting. Ayuh. Tak ada meeting, mak. Mu asyik banyak tu, cik. Tahu, cik. Biar meeting sikit. Kemes. Jangan masuk. Ya, mak kemes. Oh. Oh, gitu. Oh, jeking lah. Selalu dah. Lalu dari PBT tu. PBT sekejap, ya? Dok itu nak beli hak ni. Sorwo tiko pak. Oh, tu pemito ane, tu pemito. Dubai nak botol. Apa mak kita ada exchange mak dok? Malah dah ni main. Ada exchange tu mamu. Tengok pijak kat 70 ya. Oh, celaka. Oh, mampu. Celaka. Celaka. Gandeng mari. Ah, masih ke playmaker kita. Nebo. Meh, tengok game. Meh tengok game. Meh tak mana, meh. Okey, tak bau meh. Entah, nak masuk. Oh, masuk. Bau nak. Acu ulas sikit, meh. Acu ulas sikit. Allah. Mampu tak pinjam tu. Tu dia. Oh, Allah. Satu sampai 10 juga situ nah. Okay. Ah, wingak. Dia suruh beli, kita beli. Kita pusing. Oh, 80. Tak kena anjing. Erwo. Oi, sini ijak kuning ni. Tiga. Oh, dua yang. Oh, sanyo. Boleh metok ni kau ni deh. Boleh mamung nak metok. Meh masuk ocean meh. Itulah kita nak masuk ocean ni. Awak tu tiga tepat saya nak pergi awak tu. Awak tiga tepat bukan dua tepat tu. Tapi kau nak mak meh tak kena tukar gua mung. Iyalah. Tu kata tawaran menarik. Tapi kau nak mau. Upgrade dulu je. Nah, kita jenis kita ya siapa dulu kita bijak. Wow. Oh, dia suruh beli dah. Dia suruh beli. Dia suruh beli kita gitu. Ah, mahal bodoh. Okey, jom eh. Tapi pagok ke mana? Balik modal. Bismillahirrahmanirrahim. 3. Okey. Berapa lah? Nak guna pelepah tu dulu tu. Boleh 200 beling tu. Maybe jok meh. Kacuk tadi jatuh Jakarta. Tak kacuk sehari boleh beling. Kacuk. Beli mak. Kacuk pula boleh hantar Bejok. Mak beli mak. So apa lah lu mak? Lorin deh. Beli. Oh, wajah. Habis pitih lah wajah. Bismillahirrahmanirrahim. Neh. Oh, boleh lah lima. Ne bang, mai tak pak lah bodoh. Eh, lepas dia ni. Amat si bawa lagi lah. Tak si, takut. Hong Kong nunggu ni. Dia takut nak bayar sukar. Nah. Haa, bunyi ke dia tu? Bunyi ke apa tu? Ini tak. Nak tinggi. Perih tu yang muka ni. Mak marah ke tu? Beri yok mak tu. Wakil pun
Bunyi spray pun. Nak lawai kot lama. Kita ada spray kot dulu lah ni. Ah, spray ame tu lain macam ni sikit. So, so kali ya. Boleh lah. Oi, backing hijab pun. Ah. Eh. Dia tu beli ya? Oh, dia beli. 2, 3, 4, 5. 5. 5 dulu. 2, okey. Bagi 2 pula lah. Bayar dulu. Kita nak option. Nak option. Dah aku miskin kali ni. Apa tiga tapak? Mak ilah tu, mak ilah ni. Ada, ada. Ada, ada. Mak ilah ni. Mak, mak, mak. Suka berasa dengan mak. Mak kat behim ni. Ne, cek. So, 2, 3, 4, 5. Ne, cek. Ne, cek. Aku nak duduk pagi tu. Alah, 3 pula. Alah, jangan terkepek. Oh, si baik. Mak. 2. Oh, 5. Ah, we sing Hong Kong tu, sing Hong Kong. Oh, nak upgrade, nak upgrade pun masuk Toronto tidur juga ni. 5. Tak ada. Allah. Okey, tapi 2 orang tu boleh. Mak mak. 5. Upgradelah kau pagi. Eh, pak so dia upgrade. Dia tak apa ada pen dekat. Okey, nice. Masuk kena juga. Oh. 5 je. Paris tu siapa lewat 35. Hong Kong sekali je. Hong Kong sekali lagi. Alah, dua ya. Dia ke beli, kita beli. Kita dengar, kita sini dengar. Ngata aku tak selalu. Tu boleh eh? Jam tu. Hong Kong. Jalan dululah. Okay. Hai, mana hidup main dekat-dekat dua beradik? Dua, dua. Dua. So. Sini jalan. Hidup main dua beradik ni. Tak selari jauh. Okey. Ah, mak apa? Mak dulu kena dah. Mak dulu. Mak mengejar. Oh, babi gini ni. Jenis sekalo. Allah. Ya Allah, dah mak mak behina kita. Jenis tak sekalo dah mak ni. Mak apa wisu tiga dana ke bawah cek? So, 2, 3 cek. 3 je. 3 je. 5 sekali. Allah ni. Nah, nah pula cek masuk awak siang. Nganyi ke saya. Payah-payah nak masuk awak. Wai, payah kamar dia adik ni. So, so, ma, mitok ma, so, wajib cepat ma, mitok so. So, meh, so, meh. Puh! Yelah, mitok boleh, mitok boleh. Mitok boleh, mitok boleh. Oh, we call kita ada duit lah pula. Awak tu tekan suri. Gila tu. Gila tu. Tu, tekan kat Dubai. Eh, tekan. Tekan Zurich, tekan Zurich. Eh, aku nak pergi kau mengok ni Dubai tak? Tahu, bang. Bang, aku lah. Haa, cepat, mah. Nah, tu kau nak apa tu? Pandai, tunggu lah. Pada muka macam tiga tapak tu, cek. Ya, ya upgrade dulu. Aku nak lalu dulu. Upgrade dulu. Oh, lalu. Oh, boleh, boleh, boleh. Oh, beli ya dulu. Oi, beli dulu ya. Oh. Oh, kata tak nak pijak Pak Itan ni. Secure, secure. Tu mak nak pergi pulak tu. Mak pergi pulak. Mak pergi. Mak degah tu, mak degah tu. Aja selur sikit. Degah mana tu nak tengok tu. Mak mak. Rejah dulu cek. Dua dulu. Mak dia ada, mak dia ada. Dua dulu. Oh. Oh. Oh, bodoh. Okay. Noi. Ya, mana pun nak lalu kita pergi dulu. Dua ni. Oh ni dulu lah deh. Tak apa lah. Kita dua dulu. Dua je. Ini sorry. Bismillahirrahmanirrahim. Kosong tu. Kosong. Tak ada betis rasa. Ah, degah dia. Degah kuning dia. Jangan degah sangat. Lima ke pulak kuning, lima ke mana? Empat. Pak tu. Dia bet riak. Bayar. Oh, pak. Oh, kata tu apa mak? Tu bet. Dia nak mahal. Itu tu kan. Benar kan apa gua bilang? Oi. Oh, dapat uji tu direct lagi tu sampai riak. Ah, aduh. Ah, tengah cok kot. Babi tak yang main. Oh, limo. Tak apalah, sekali. Tolu cek.
Inek tapi dulu. Jauh lagi jalannya tu nak sampai Korea mak. Oh jauh ni. Apa pun Dubai pun sakit juga. Allah, ya 30 amin. Ah mak 70 ya mak. Lima lah. Dia beli kudang berbabi. Mahal. Apa duit PT dia? Apa mak ni kat baik sangat. Aduh ama ni. Saya minat ke ama. Mak tu perik tu. Mak dah jual. Hey. Jual babi mak. Tokyo tu. Tokyo tu. Oh mak. Oh. Apa you kau kemen? Allah. Aduh. Periknya guna. Okey, jom main cek. Ai, kita main kau kemeh ai. Polis tu tu. Tu, ubik ni. Jauh lagi perjalanannya tu, mak. Jauh lagi tu. Nah, berat. Nih. Kalau kira mak tu siapa ke Hong Kong tu nak kena bayar. Gila-gila. Tu siapa ke Hong Kong nak bayar dia. Terima kasih banyak. Eh. Meh, siapa ke Bay meh kena bayar. Apa kafe tu baby dari mereka? Aduh. Kita dua. Pak. Oi besar tu. Tak mak mak dua kedua tiga. Ngeri aku ni. Abi dah nak. Tak. Oh naya gombak. Allah. Tak terpak. Oh lagi lah. Pak aku nyamuk cek cek kalau awak nak 700 upgrade Hong Kong tu mak bayar kan ni biarlah mak bengkak dengan awak boleh dah kita siap kat orang lagi kita bawa lagi tempat kita siap kat orang lagi ah dia nak New York Tokyo dah ada tak boleh jok New York Tokyo kita apa-apa hal deh. Oh, besar ni. Tak ada. Nak tak sebegini lalu ke tu. Oh, my gelo tu. Beli bodok meh. Ni mah, dana. Oh, tak boleh kat dana. Oh, kemain nak lalu tu je. Agrik lah, berhabis Paris tu. Alah, yang main sepat. Aduh. Oh, mak ni jok dua. Oh, dah tiga. Oh, meh mak. Abis. Aduh. Ocek, dengar apa ocek? I want your money. Mana saya? Oh, saya duduk bawah ni. Pagi dulu, Pagi dulu. Nenek. Saya periksa dulu. Nanti saya periksa dulu. Hong Kong pula. Hong Kong satu. Allah, piti banyak lagi tu, cek. Aduh, perik. Tak saya beli. Jangan laju-laju sangat. Okey, tak apa. 130. Take it. Hong Kong ni. Apa ni? So. Okey, nice. Oh, dahnya. Oh, negatif ni tu. Hong Kong. Oh, gitu. Mereka tak tahu. Mereka tak Hong Kong dulu je. Berhabis. Kemen kena apa ni? Oh, beres. Oh, kenapa habis sini dari ni? Tak apa. Oi, bahaya tu. Oh, tak boleh beli. Ngeri aku ni. Boom. Okay, nice. Nice. Lama je. Oh. Abi. Berapa minit? Oh gila 23 minit. Itu lah. Tengok aku. Pada dua. Pada dengan dua. Pada meter tu. Atas motek molek. Kosong. Bocek tak pada. Ya, aku tak hutung ya. Tak pergi langsung. Cek, mu dengar lah Wahamir tu. Upgrade habis piti. Cek. Bocek tak pada dengan nasi. Boleh setepat. Oh, tak pada dengan nasi. Nasi comel. Oh, terima kasih kerana sudah menonton.